Ramai rakyat Malaysia kini tertekan kewangan kerana kenaikan bayaran bulanan pinjaman rumah. Bank Negara Malaysia mengekalkan OPR pada 2.75% untuk menstabilkan ekonomi. Kadar faedah pinjaman rumah yang tinggi meningkatkan bayaran bulanan, menjejaskan kuasa beli isi rumah dan permintaan pasaran. Indeks harga rumah Malaysia meningkat 3.3% pada 2024 dengan purata harga RM486,678 setiap unit. Nisbah harga rumah kepada pendapatan isi rumah melebihi 4.3 kali menyukarkan milikan rumah bagi ramai rakyat Malaysia. Isu ini bukan hanya mengenai kediaman tetapi turut menjejaskan kestabilan ekonomi jangka panjang. Setiap tahun, ribuan rakyat Malaysia melangkah ke satu fasa penting dalam hidup iaitu memiliki rumah sendiri. Tetapi di sebalik sebuah kediaman, ada satu proses keuangan yang menentukan kemampuan dan masa depan. Ianya bermula dengan pinjaman perumahan. Pinjaman perumahan adalah pinjaman jangka panjang yang diberikan oleh bank untuk membantu pembeli memiliki rumah. Dalam tempoh ini, meminjam akan membuat bayaran bulanan yang terdiri daripada dua bahagian utama, bayaran prinsipal dan bayaran faedah. Terdapat dua jenis pinjaman perumahan iaitu pinjaman konvensional dan pinjaman perumahan islamik. Pinjaman konvensional ialah memberi pinjaman wang kepada pembeli Pembeli membayar balik pinjaman tersebut beserta faedah. Manakala pembiayaan perumahan Islamik ialah pembiayaan Islamik yang berasaskan prinsip syariah dan bebas riba. Tiada konsep pinjam wang dan bayar balik dengan faedah. Apa pula maksud faedah atau interest? Maksud faedah atau interest ialah kos yang dikenakan oleh bank sebagai balasan kepada wang yang dipinjam. Semakin panjang tempoh pinjaman, semakin tinggi jumlah faedah yang terkumpul. Jenis kadar faedah pinjaman perumahan. Pinjaman kadar tetap iaitu fixed rate. Pinjaman kadar tetap ialah pinjaman yang mengekalkan kadar faedah yang sama sepanjang tempoh pinjaman. Bayaran bulanan tidak berubah dan ia memberi kestabilan dan sesuai untuk mereka yang mahu komitmen setiap bulan yang konsisten. Manakala bagi pinjaman kadar terapung atau floating, pinjaman ini pula berubah mengikut kadar dasar negara seperti OPR. Jika OPR naik, ansuran bulanan boleh meningkat. Jika OPR turun, bayaran boleh menjadi lebih rendah. Di antara faktor yang mempengaruhi kadar faedah pinjaman ialah OPR, Base Rate dan Skor Kredit Pemohon. Baik, apabila kadar faedah meningkat, kos pinjaman rumah pun dia akan meningkat dan menyebabkan insurans bulanan menjadi lagi mahal. Jadi, bila mahal, orang tak berani nak beli rumah. Bila orang tak berani nak beli rumah, masyarakat tak mahu beli rumah, dari sudut ekonomi, perkara ini akan menyebabkan sektor pembinaan rumah tu menjadi berkurang sebab kurang demand untuk beli rumah. Bila, su, bila sektor pembinaan ini kurang, maka peluang pekerjaan pun akan menjadi kurang dan rendah. Kesannya, pelaburan menurun dan pertumbuhan ekonomi dia menjadi perlahan. Bagi rakyat pula, kenaikan kadar faedah ni dia akan meningkatkan beban hutang dan kos hara hidup rumah. Pertamanya bagi isi rumah yang ada pinjaman rumah dan juga kenderaan. Pendapatan masyarakat dia akan jadi lagi rendah dan menyebabkan kuasa pembeli rakyat ni menurun untuk membeli barang-barang seharian lah. Kesimpulannya, walaupun kenaikan kadar faedah ini penting untuk mengawal inflasi, tapi dia memberi kesan langsung kepada ekonomi dan kesejahteraan rakyat dalam jangka masa yang tinggi. Kesan kadar faedah dan pinjaman rumah di Malaysia sangat besar terhadap ekonomi dalam kehidupan rakyat. Apabila kadar faedah meningkat, kos pinjaman perumahan menjadi lebih mahal dan bayaran angsuran bulan turut bertambah keadaan ini menyebabkan ramai rakyat menangguhkan atau membatalkan hasrat untuk membeli rumah sekaligus menurunkan permintaan dalam pasaran harta tanah. Penurunan permintaan ini memberikan kesan kepada sektor pembinaan kerana kurang projek baru dibangunkan. Bila aktiviti pembinaan berkurang, peluang pekerjaan dalam sektor berkaitan seperti kontrak, buru binaan, dan pembekal bahan juga terjejas. Secara tidak langsung, pertumbuhan ekonomi negara menjadi perlahan kerana sektor harta tanah merupakan antara penyumbang penting kepada ekonomi. Bagi isi rumah pula, kenaikan kadar faedah meningkat beban hutang sedia ada dan kos sara hidup. Sebahagian besar pendapat terpaksa digunakan untuk membayar pinjaman dan menyebabkan kuasa beli rakyat menurun dan perbelanjaan harian menjadi lebih terhad. Oleh itu, kadar faedah yang tinggi memberi tekanan bukan sahaja kepada ekonomi negara tetapi juga kepada kesejahteraan rakyat secara keseluruhan. Sebagai rumusan, kadar faedah memainkan peranan yang sangat besar dalam menentukan kemampuan rakyat Malaysia untuk memiliki rumah. Apabila kadar faedah meningkat, Bayaran ansuran bulanan turut meningkat sekaligus menekan kewangan isi rumah terutamanya golongan muda yang berpendapatan sederhana. Dalam jangka panjang, keadaan ini bukan sahaja menjejaskan pemilikan rumah malah memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi, sektor pembinaan dan kestabilan kewangan negara. Namun begitu, isu ini tidak boleh dilihat daripada satu sudut sahaja. Bank Negara Malaysia perlu terus mengembangi dasar monetari bagi mengawal inflasi tanpa terlalu membebankan rakyat. Pada masa yang sama, kerajaan juga boleh memperluaskan skim bantuan perumahan, memperkukuh dasar rumah yang mampu dimiliki rakyat dan memastikan harga rumah lebih sejajar dengan tahap pendapatan rakyat. Institusi kewangan pula wajar menawarkan produk pinjaman yang lebih fleksibel dan berpatutan. Bagi masyarakat pula, perancangan kewangan yang bijak dan kesedaran tentang risiko pinjaman jangka panjang juga amat penting. Akhirnya, persoalan besar yang perlu kita fikirkan ialah rumah ialah keperluan, keperluan asas bukan kemewahan. Tetapi, mampukah kadar faedah semasa menjadikan impian memiliki rumah satu realiti untuk semua rakyat Malaysia?